Menteri Dalam Negeri Hamzah Zainuddin memberi jaminan akan mengambil tindakan tegas tanpa kompromi terhadap pihak yang terbukti melakukan kesalahan jenayah berhubung dakwaan beberapa ahli parlimen dah ditawarkan rasuah supaya menyokong Kerajaan Perikatan Nasional PN. Beliau berkata pihaknya sudah mengarahkan polis menjalankan siasatan terperinci dan menyeluruh terhadap semua laporan yang dibuat. Selain merujuk laporan polis tersebut kepada pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, siasatan juga dilaksanakan bagi menentukan kesahihan dakwaan yang dibuat oleh pihak terlibat. Kementerian Dalam Negeri akan memastikan tindakan tegas tanpa kompromi diambil terhadap mana-mana pihak yang terbukti melakukan kesalahan jenayah, termasuk pihak yang membuat laporan polis palsu dan fitnah, katanya dalam kenyataan.